Tahu-tahu aku. Kenapa dia? Go. Tadi apa? Tadi lag di, tak kira eh. Tabil, potong-potong masuk ni. Wah, sama datang guys. Oh, wow, rai. Woohoo. Kalau nak ikut kereta ni je. Saya desa. Ui, kereta apa ni? Ui, Pajero, ui, Pajero. Sikit! Woo, tembus! Oh, mana? Oh, kanan. Woi, Pajero. Woi, siapa? Oh, kanan. Okey, tahu kiri. Salah. Belum, guys. Mana korang? Dua diam-diam, boy. Hey, yo, boy. Hey. Oi, yo. Oi, yo. Pembanda, yo. Woi. Woi. Ami sampai mana tu, weh? Wah, berani ke masuk, member ku. Tapi, yo. Tapi, mas. Mas. Woi, aduh jalan. Susah. Aku jalan pergi mampus. Macam. Aku berenang. Sanggup. Kau pergi mana? Kau ke mana saya? Woi, saya lari. Eh, itu setan. Itu setan. Gerak lu. Wah. Oi. Oi. Manusia, mati kau. Gerak lu geng. Belum. Oi, ada juga. Lelis ni saran noob. So saran kena belakang aku. Pembanding. Aku last tu. Wei, bapa dia baik gila. Balik. Aku atas ni. Terus baik kita pakau atas ni. Wei, kereta apa ni? Santai kereta ni nak beli? Tak boleh. Oh, jangan kau ah, cakap. Oh, tu. Wei. Guys, mana cuba mana atas guys? Mak, banyak gila. What the hell? Cuba mana atas. Ada cooking. Cooking. Wei. Wei, kita kat mak. Lah, aku ingat. Oh, ini warm up pun. Warm up, dia bagi. Are you ready, ladies and gentlemen? Welcome to the real world. Sikit-sikit. Ui, nice dong, Matt. Hey, Sasha. How the... Sarhan, go lah. Undo lah. Little noob. Yes. Jatuh. Yes. Apa ni? Oi, tumbus. Bermasalah budak ni. Tak ada tepi. Jatuh tepilah. Jatuh jelah. Ah, tepi. Jatuh lah. Apa dia tu? Spoil. Tepilah. Benda korang blocking weh. Jatuh lah. Pemasalah budak dia tolak bontot aku. Sorry Zul. Tak sengaja Zul. Jangan angkat aku. Aku panas lah. Dah puri diri ya. Oh, ayah aku pula. Aku kena puri. Bro, sorry bro. Let lu. Oh no. Allah, terlajak pula. Kena. Okey, dah. Bukan saran. Gurau. Tak. Okey, tak buat dah. Okey, dah. I promise. Saran pro. Go. Okey, thank you, Mas. Bye, Mas. Naik gaji. Mas! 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 Jo, cepon dia letak jauh-jauh weh, tak ada otak ah. Aku tengok. Aku tengok Amir dah sampai dah tadi.
Dia bising aku kat belakang aku. Ah, Zul, Zul, tolong sikit Zul. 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 Zul, tolong Zul. Trash. Asal aku las. Aku las. Oi. Lawa eh. Ah, lawa. Lawa eh. Mi, mi. Kita gendek Mi. Dia tak tahu Mi, tak apa-apa. Ya, yeah, aku tampung baju. Belah, belah, belah. Belah, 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 belah. Ah! Ah! Ah, okay, let's go. Ah, okay, aku tengah lepas tanya ni. Let's go, go. No. Oh, oh what? Mi, punya kereta kau yang tadi kau tinggal tu, Mi. Ah, wait, wait. Aduh, otak. Yes. Okay, cepu. Ya, yes, semua cepu. Oh. No, no. Yo, go. Oh, oh, ya, aku naik atas kau. Kita lepas dah, aku diam. Hey, hey, long time no see. Gerak dulu. What the fish is this? Izzul! Pokoklah Izzul. Apa main ni susah sangat? Tak boleh lah. Susah. Oh! Ha ha! Lepas! Mana budak air? Budak langgar. Ni Izzul langgar aku ni. Mati budak air. Oh, ya, terlepas. Oh, terlepas. Oh, Zul, tumpah tu. Tumpah, tumpah tu. Tumpah, tumpah tu. Zul, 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 tolong, Zul, tolong. Ah, naiklah, naiklah. Okay, okay. Yes! Yes! Terima kasih. Aku jatuh. Pinjam! Okay, dah, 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 dah. Dah, dah, dah. Dah, dah, kau panjat tak boleh? Eh, nanti tercampak. Jom, jom, jom. Biar pergi, biar pergi. Eh, apa ni, wey? Wey! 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 Kau buat apa tu? Wey, wey! Kau buat apa tu? Aku tak boleh. Aku jatuh gila. Tak ada kereta. Buat lah, respon tak boleh. Bapak ada jalan kaki. Wey, terbang atas langit. Eh, aku lepas. Benda ni? Gerak, gerak je, gerak je. Asal bodoh sangat jalan ni, bongok betul. Bila aku nak gerak, dia pun nak gerak. Betul lah Izzul ni. Ada, ada orang dengan kau. Ini setan ni, setan ni. Kau nak kena setan? Setan? Mati kau setan! Apa? Apa? Gerak lah, weh. Setan, how? Eh, mana boleh lepas ni? Kau kena slow langgar. Kau langgar ke? Yang hijau tu kau langgar? Aku elak sikit. Kereta gila ni. Allah, kereta aku sini. Apa? Jauh yang tua dah, dulu. Weh. Oh, alah. Aku langgar tu. Oh, oh, One Piece. Oh. Oh, situ ke Mi? Oh, oh mak dia accident. Jom, tu jom, biar aku aja. Oh, jom, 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 benar, benar, siapa, benar, siapa blok kereta, weh? Kereta killer. Engkau lah, Jom. Kau nak menipu aku. Kereta kau. Eh, jangan kereta kau lah. Eh, kau tanya, Saran. Siapa yang blok? Eh, patah, weh, killer. Blok, weh, bapak, weh. Tepi ke lah. Eh, tadi tadi killer jalan je. Kita jalan je. Haa, okey, okey, jom, jom, jom. Sebab tu lah blok kereta tu lah. Oh, dah dia blok? Aku pun blok agak-agak. Boleh blok jalan aku. Cepat sini, anak langgar kereta kau. Wih, cuak. Zul, tumpah, Zul. Zul, tumpah, Zul. Hahaha. Ciao dulu, bro. Papa Roger. Zul dengki. Papa Roger. Zul dengki, Zul. Kenapa dengki, Zul? Aduh, kereta Jul ni masalah lah, kereta Jul. Oh. Woi. Jalan kaki. Dah kejar, dah kejar, dah kejar. Jom, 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 jom. Gerak-gerak. Gerak-gerak. Gerak. Tak jadi map terus tu game ni. Look at this boy. Oh, do you this boy? Oh, you behind me boy. Hey, you see the boy. Oh, you see the boy. I am going to be here with you boy. Oh my god. Gila, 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 gila. Tepi. Ah, tepi, tepi. Tepi wey. Ui, oh, oh, tali mati eh? Oh, tali mati ya? Oh, tali mati. Oh, tali mati ya? Oh, ini macam mana? Oh, turun. Oh, oh, tali bunuh orang lah, tali mati. Haa. Optima Yesu tak mati. Hey. Manifest lah. Woi, siapa sebelah beli? Jom! Siapa ni? Saran. Ayu, Saran. Oh, Saran. Angkat aku Saran. Tangan aku. Hold my hand. Buat sendiri. Baik, baik, keluar kereta ni. Haa. Pinjam, pinjam, pinjam. Topang, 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 topang. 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 Topang, topang.
Memang tak lepas. Memang tak lepas gila. Memang takkan lepas dah kalau kena kaki. Sebab tahu ke saja tu. Kenapa nombor satu eh? Tori, Tori. Tori? Tori lah. Aku tak, aku jatuh. Aku ngemas. Boring lah aku ngemas ni. Ini mas. Mas. Tidak, aku rasa aku ada hack lah. Apa? Selamat mihin. Hai Nas. Mana boleh jatuh? Easy. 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 Tolong, tolong, ya Allah. Tolong, ya Allah, ya Allah. Yes. Jangan. Terbang. Tembak gila! Tak ada mati. Ami! Wow! Kita kuih! Ami! What's that? Ya, Ye! Oh! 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 Sikit lagi! Okay! I'm alive! Weh, agak-agak sikit eh. Aku terjatuh gila. Kau ni, kau terjatuh. Kau nak salahkan. Aku penat dah macam ni. Oh! Yes. Oh, why? Yeah, let's go. Oh, terlajak anjay. Amir, let's go, let's go. Tengok dia seorang kat belakang. Macam mana aku nak tidur? Bahagia lah seorang. Macam mana? Macam mana aku nak tidur? Apa dia bahagia sangat kat belakang? Tanya gila je. Macam mana Izo boleh depan? Tak gila. Tahu tak? Memang Izo dah aku lah. Badan buka kau, karma Izo. Jadi slowly tadi. Huh? Aku tak sengaja. Izo slowly tadi. Tak, tapi kau nak laju-laju tadi. Weh, aku ah. Tolong aku tolong. Si Oo Hami. Hai budak ni. Nyok. Nyok ayok ayok ayok. Joe. Come on man. Why Joe? Why? Kena tu, aku dah tu macam mana aku boleh. Dekat aku punya tak kena tau. Aku tak kaki. Tak ada bunyi pun. Senang hidup. Awalah silakan Jok. No. Ada bau-bau di NF kau? Ada bau-bau di NF kau? Oh oh. Oh gila sikit gila. Alah oh Hami. Oi, oi gila. Ui ada bau something. Come on gila, come on. Hami memang di NF so ya. Gila, kau mau gila? Kau mau gila? Oh, selamat. No. Oi, guys. Tengok bawah sekali tu. Play. Did not finish pelenya. Pelenya. Alah, elo lah, elo geng. Apa di style tu? Oi, bawah sekali. Busuknya. Alright. Next map. Botak dia memang nak kena lah. Alright, okay. Well, ladies and gentlemen. Aku betul lah. Okay. Macam pun nak main. Well, fine, bro. Botak. Ui! Ada tanya aku sungguh. Ui! Gila! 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 Sampai? Kalau je. Keyboard aku rosak je. Sembang keyboard rosak. Aku bogok lagi ni. Kau dah pergi, tak ada. Mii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 
Malas elu sangat. Hey, I don't care. Are we coming? Ami, nak tengok live kau hilang tak, Ami? Oh, oh yes. Oh, my life. Eh. Pelak lah syarat. Atas pokok. Oh, pokok sama ni. Oh. Bye! Izu langgar aku. Ana selam. Ni nak gimana?
Dia kena pusing. Tepi. Tepi lah, woi. Tapi. Oh, salah jalan. Eh, pada otak pusing. Pergi mana? Pusing. Lepas tu pergi ke atas. Belakangan. Pusing pergi belakang. Memang. Okay, faham dah. Tapi dah saran. Sorry, left, tante. Poin hilang. Belah lah, Joe. Aku ingat apa benda lah lah poin punya. Dah, malam eh. Ciao dah. Dah agak dah. Sorry guys, lupa nak tekan button record tadi. Gelak Zul. Gelak lu. Pusing ada pengawal. Tidak belakang ni. Tapi dah lepas-lepas lagi tu. Aku nak tengok orang yang tadi. Mana aku tahu, tak nampak. Okey, tak apa. Orang yang aku tak nampak. Aku tak nampak ke Zul, jagi. Tak ada, mana aku tahu dia nak lajak. Tak apa. I'm on my way, Zul. Laju lah dia ni, setan ni. Izul lepas baik semua, wangkuh je baik. Aku jatuh tu. Ya tak, Izul tak jatuh weh. Dia ni kebal lah, dia ni kering. Oh, that key is from me. Ni yang nak sabar, aku nak baju biru ni. Oh, ni biru ni. Oh, jeez. Siapa? Dia nak naga tak kena tu. Kena tepi ya, kena. Aku boleh naik. Jentu. Belah. Sabar. Aku tu. Gigi dia tu. Berdekir aja, gerak aja. Okay, dah. Kacau siapa? Tak, kereta ni dah blok aku sekarang ni. Aku dah buat apa? Nah, tolak kereta aku sendiri. Tak, kereta Amir tak nak berganjak tu. Ya, boleh lah. Ini baru tak datang, kita tak bergerak tu. No. I'm first now. Hiyo. Sabar. Kau kosong. Tenang je. Kau masalah setan ni. Papa, mama. Nah, go. Thank you, BT. Eh, sorry. Aku tolong dia cepat. Yeah. Wih, asal aku turun. Sebab susah. Kau try lah. Kau try. Aku nak tengok kau power ke tak. Okay. Kau try. Alalalala. Kalau kau lepas RM1,000. RM1,000 kau lepas. Betul lah. Betul. First try. Aku nak kau buat first try. Okay, dia first try hari. Mana kau? Malam ada kerana aku. Tarik balik sini. Tarik balik. Lima tinggi. Sana kau bagi lagi. Susah. Aku keluar. Susah. I hate that titi so annoying. Dia akan lagi lama. Tak apa tu kalau real life. Dia macam Honda X. Kalau boleh lepas. Kalau lepas Honda X4? Honda X5 motor. Sampai tol. Oh my. Okay. Tak boleh, susah tu. Are you kidding? Boleh memang, boleh. Tapi lambat lah tu. Wait, okay. Guys. Killer. Ada susah. Tak tahulah ni. Oh my god. How? Yo. Boy. Yo boy. Ni boleh senang apa susah. Buat bukti. Fabulous. Bukti. Oh ya. With that. Susah. Yes. I don't know. But for me is good. Aku tak tahulah guys. Sebab ada dia, aku kita masih jalan. Dia tak ada kaki, bai. Mak. Apa, titi ni tak ada kaki ke? Boleh. Tak. Yang aku sekarang tengah hadam ni. Ui. Benda macam mana, wey? Lebih pula. Oh, okay. Karma. Okay. Okay. Tipu tu. Okay. Ni mana ni? Terumah. Terumah aja.
Ah, nampak tak tu bawah tu sana. Yeah. Ah. Susah gila. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana fi marzaqana wa qina azaban. Amin. Okey, lepas. Oh, okey, tip dia nanti kau nampak yang rem tu tekan W. Non stop, jangan tekan S. Betul lah kereta ni. Bapak jauh lagi, bai. Aku cadangkan lah 24 gravity. Hey, this 24 is easy, bai. Lepas tu. Lepas. Kira terlepas. Lepas. Apa belakang pun ni? Dah, dah, dah. Tak pun ringan. Kalau tak berat, ringan. Hey, your boy easy ya, boy. Boleh. Ada murai. Let's go. Oh, laju sangat ni. Murai. Ini murai, boy. What the f**k? Tergita kan? Turun kereta Jo. Titi Jo. Kau tengok. Ui, warai dia malah otak dia punya benda. Okay, so guys, first try baby. BMW warai guys, BMW warai guys. Woo! Woo! Oh my god. First try, first try. Ui. Anak kucing. Macam mana warai ni? Okay. Kena tinggi sikit. Ladies and gentlemen, tuan-tuan perempuan. Watch this. Yoi. Boleh. We have the momentum and we just yay! Amri? Are you there, Amri? Lepas. Let's go. Hey, bismillah boy, stand boy. Tak tahu lah pesepo tau. Apa Amri? Dugaan. Okay. Aku cakap dengan kau, restart modem. Bismillahirrahmanirrahim. BMW X5. Itu daripada Joel kepada Uhami. Skur. Malah aku. Jom. Aku jatuh ke tau tak, Sarah? Aku lari-lari jatuh. Tak habis dah? Saya rasa... Boleh je. Finish. Hey! Your boy from behind is back. Paling boleh. Tu relay. Kiri bawah tu. Sambat eh. Rasa semua hitam ni. Aku tadi pilih white ke? Oh tak, ada yang ni. Jaga video dia besar. Amir apa? Abang ke satu eh? Satu. Abang main GT 5 PS4 PC atau PS4 PC PC? Kamu tak jumpa? Ya. Tak acik gila. Izzul. Let's go. Izzul. Cuba relax! Tahu ya sampai masalah. Allah. Kau ni jalan. Salah lah. Padam ke? Izzul laks ya. Hey Izzul, let Izzul lawan lagi. Lawan lagi depan, nanti aku belakang gak. Well, that's a fact. Cuba atas. Mana pakunya? Oh, ada. My depan ni. Like. Depan ni. FPS. Izzul, please. Ready Izzul? Depan ni aku jatuh ni, confirm. Aku tahu lah. Nah man, as long as ada killer, we fine, okay? Don't worry, we fine. Aku bakal kau. Oh ni yang Medi kau cakap tu. Oh Medi, mana Medi? Oh ni, dah tahu. Hey Medi, bergerak. Oi Medi guys. Ambil gambar. Okay. Wey, semua juga aku bapak wey. Sabar. Wey, ada death through. Tak, salah. Salah kau. Ya Allah. Salah jalan eh. Gila, dosa salah jalan eh. Gila, dosa salah jalan eh. Gila. Jiji. Go gila. Go. Tak. Oh, lepas situ. Betul. Ini. Dia salah jalan, cakap orang salah jalan. Woi. Kau dah ambil checkpoint tu? Anak tak, kau dah ambil checkpoint eh? Kat luar? Dah. Oh. Saran. Santai. Ya, santai sekejap. Wah! Magician of the base! Metaka base? Oh, ini bapak kau. Weh, macam mana korang buat ni weh? Weh. Ini masalah. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Apa orang mutang? Sekarang pergi Zul.
Saran. Lagu sikit Saran. Ya Allah Saran. Aku tak kacau kami yang kacau kau kan. Ya Allah. Saya tak sengaja lah. Bila masa aku kacau. Oh thank you, thank you, thank you. I love you. I love you Saran yang gaji. Tak nak kau. Wih, buka apa ni? Buka Harry Potter. Oh, santai. Santai, geng. Negaji. Okay, we go. Sisko. Oh, amalan. Sabar, okay, santai. Leave you. Okay, tolak aku. Sisko. Wih susah weh, nak jaga kaki tak? Tak payah, santai. Ya Allah. Oh, saya jangan langgar aku. Allah. Depan, jangan jatuh sana. Depan. Gila ni memang. Susah weh. Yes. Tak apa. Kenapa dia? I told you. Hey, kita bilang. Laku sama mi. Yes. Oh. I told you. Oh, okay. We told you. Yeah. I'm alive. I believe I can fly. Wih, ni favorite kereta aku. Dok suka dah kita ni. Okay. Hey, kejut. Mas, boleh mas. Eh, klik stay. Alamak. Kalau kita klik kita boleh lepas. Okay, very good. Tu internet. Tak tahu asal tu. Internet yang lagi. Comment jelah seorang kalau kau level. Tak payah main seorang. Dia kata boleh. Kau jalan kaki je ni. Tak. Aku tak jatuh. Tanya Tori. Tori, kau tengok aku kan. Aku tak jatuh je. Aku join. Tori. Aku join. Tak, tak jatuh. Haa, aku. Kereta sedap tu. Aku tak ada jatuh gitu. Okay, first try. Oh my. Tadi jatuh di masa ngemas tadi. Tu je lah. Tu kili belakang aku tu. Kami lupa jauh. Pum letup lagi depan tu. Susah juga ni. Hap. Ni mana pula ni? Makan nasi goreng tadi. Ui, sweet aja. Nasi goreng. Oh tak. Ui, burger. Big Mac. Mac Deluxe. Oh, Super Ring. Magicon. Kau macam aku lah tu. Prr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 r
ramai Evren. What? Nak habis lah. Peliknya. Peliknya. Aku baru nak start game weh. Oi, cabar weh, aku kat langit weh, terbang. We don't care. We don't care. Bawa hancur kau. We don't care. My favorite car. Hey, I don't care. Hey. Ah, yeah, I don't care to buy the thing. Ah, I don't care to. Hey guys, jangan lupa beli Medi di mana? Di Hatisco. Eh, saya. Di Medi ya. So, jangan bapak bapak. Oh, ya. Jangan jatuh. Ada hey, zoom map itu roh boys. Jom. Wah, aku menang patutlah beli. Oh, finally. Wah. Ngam-ngam weh, aku masuk ke habis. Okay, bye. Ngam-ngam. Woi, nombor 3 lah. Okay, kan ada nombor 1. Macam mana ni? Dia kat dekat dia 7-8 poin. Alamak. Tidak buka pos eh. Sorry lah. Lah, mek aku rosak. Alah, tak lang lah. Woohoo! Tak asal budak ni different. Entah. Weh Amy, kau buat apa ni? Chris Furrier ni? Eh, Zolang ke pokok, boy. Lalu, boy. Melekat terus. Melekat. Dia mah bisa tengok. Kak. Eh, bang api. Aku tanya dia. Weh, menjauh. Mana you doing? Sorry, guys. Maaf, guys. Dalam otak perut ni. Mampus kau lah. Oh, wah, macam. Wih. Wih, ni mau jilian ni, mau jilian. Ambil ang. Selamat lagi. Boleh sampai. Aduh, mak pakor. Penat lah ni. Penat lah, ambil ang. Bungkuk ang, coklat lah, macam.
mana eh? Tahu sini ke? Sama follow aku. Bagus. Betul lah jalan ni. Aduh, tak jadi lebih dah. Oh! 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 Ah! Ya. Oh! Jom. Tak boleh slow, kena laju-laju. Pak berapa kau tengok dia? Oi, Mike. Ini jalan mana weh? Dah kena kono kiri, kono kiri, kiri, kiri. Yes, gila. Oh, Ali menang. Ya Allah, santuk di sini. Mas. Dah ber, jangan syau. Alah, lama pula dia. Tepat lagi pakai helmet, bohong. Kenapa setan ni? Kenapa tak nak? Okay, everything's fine. No worries. Tak, kau kaya tu. Kenapa motor kena berasa-rasa? Ya. Everything's fine. Everything is fine. Gerak lu, Zul. Dia kena laju. Oh, dia terus kena ke kiri ya? Asal Zul. Woi. Mana ni? Kami dapat wei. Yes. Mana botak? Mana botak? Ya, dia bawah ni, bawah ni. Ni ya. Botak. Ini. Teman sat jo. Botak. Botak, stay botak. Oh my god. Tak, mana boleh motor melekat di situ? Dia melekat apa? Kat dinding. Dinding tepi. Aku boleh ke depan. Gila pun dapat. Gila tertengah. Gila tertengah tu aku macam yeet kat tepi. Amiat dah jatuh. Lepas tu macam aku pun macam jatuh. Tiba-tiba, hai. Melesat dah kat depan dah. Sumpah style weh. Gentle style. Orang kena tengok tu. Oh my god. Tanda seru klip guys. Semua cakap lag gila Ami, lag gila. Aduh lawak.
Member duduk sebelah tengok. Member Member macam what the fish this kid. Aku pernah penat, aku pernah penat kat sini. Dia boleh warai. Tak, masalah turun tu slow tau. Korang tahu kan, tahu slow kan. Tapi dia turun macam pakai bus dari tepi. Awak saya favorite map so far. Ini macam nak habis dah sini. Jauh lagi tu. Ada work. Ya Allah. Aduh. Teleport mana pula ni? Teleport kat hati awak. Weh, laju gila kau. Mana lo? Hacker. Masalah tak ada. Kau tanya Izo tadi. Aku punya gila. Hey! Let's go. Serius. Hey! Kau kena bagi aku number 2 lah. Oh my god. Pandai kencing ku, pandai kencing ku. Gila, dia memang dilahirkan untuk separuh map je. Dia pergi, kalau tengok kan, dia memang semua separuh map je.